Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillahirrabbilalamin Wassalatu wassalamu ala ashrifil anbiya wal mursalin Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Rabbi sadri wa yisirli amri Wa ahlul min lisani yafqahu qawli Alhamdulillah pagi ni kita dapat sama-sama lagi Dalam sesi tafsir ringkas InsyaAllah pada hari ni kita akan masuk kepada Muka surat 376 InsyaAllah daripada surah Asyuk Arak dan alhamdulillah pada hari ini kita telah memasuki muka surat terakhir pada surah asy-syuara insyaAllah uh, jadi sebelum daripada ni uh, kita telah ceritakan tentang surah asy-syuara ni dengan panjang lebar. Uh, kita telah uh, bercerita tentang macam-macam uh, perkara lah. Dan uh, sebagaimana yang disebutkan oleh uh, Syekh Amrul Khalid uh, di dalam bukunya Khawatir Al-Quran uh, disebutkan bahawa uh, tema kepada surah ini adalah Uh, bercerita tentang uh, beberapa perkara dan uh, di antaranya yang penting uh, dalam uh, surah ini ialah cerita tentang al-i'lam dia kata iaitu bagaimanakah Allah Subhanahu Wa Taala menunjukkan perkara-perkara uh, yang digunakan oleh para nabi bagaimana dialog para nabi dengan musuh-musuh mereka iaitu bukan musuh sebenarnya tapi orang-orang yang menentang mereka orang-orang yang musuhi mereka orang-orang yang mentakzibkan mereka dan Allah Subhanahu Wa Ta'ala telah ceritakan uh, di dalam uh, surah ini tujuh orang nabi-nabi uh, dan juga rasul uh, yang bagaimana mereka ini menghadapi kaum mereka dan kaum mereka kesemuanya adalah mendustai mereka dan Allah Ta'ala menceritakan bahawa majoriti daripada orang-orang kaum mereka ini adalah mendustai mereka dan tidak beriman dengan mereka dan akhirnya apa yang terjadi ialah Allah Subhanahu Wa Ta'ala telah datangkan azab kepada mereka ada setengah daripada mereka itu yang meminta azab itu datang kepada mereka daripada Nabi-Nabi ini jika sekiranya Nabi-Nabi itu orang yang benar dan Nabi-Nabi ini apabila telah berlaku pendustaan yang dahsyat ini maka mereka akhirnya telah diselamatkan oleh Allah Subhanahuwataala, sebagaimana yang berlaku kepada Nabi Musa AS kepada Nabi Ibrahim AS kepada Nabi Shu'aib AS Nabi Lun AS kepada Nabi Hud alaihisallam Nabi Saleh alaihisallam semuanya diselamatkan oleh Allah Subhanahu wa taala hasil daripada ini. Jadi kita sebenarnya masih ada sisa-sisa lagi yang terakhir daripada kisah Nabi Shuaim alaihisallam yang kita baca last kali iaitu iaitu mereka ini telah dikatakan mereka ini telah diberikan apa nikmat oleh Allah Subhanahu wa taala berapa lama. Tetapi akhirnya Allah SWT akan menceritakan dalam muka surat ini iaitu apa yang terjadi kepada mereka iaitu apa iaitu ma aghna anhum ma kanu yumattaun insyaallah dalam muka surat ini iaitu pada ayat 207 pada hari ini Auzubillahi minasyaitonirrajim bismillahirrahmanirrahim ma aghna anhum ma kanu yumattaun suraqallahu alazim Allah Taala sebutkan iaitu Allah Taala beri kesenangan, Allah Taala beri kekayaan kepada manusia. Tetapi apakah kekayaan itu akan dapat memelihara mereka? Apakah kesenangan itu apa yang diberi nikmatkan? Iaitu makanu yumataun kat sini. Iaitu apa-apa yang diberi nikmat oleh Allah Subhanahu Wa Taala adakah dapat memberi pertolongan kepada manusia? Jadi jawapannya tidak Sebagaimana juga kita baca dalam surah apa ni? yang simple iaitu surah ayat lazim tabat yada abi lahabin wa jadi dalam ayat surah al uh, lahab ni Allah Taala ceritakan juga iaitu Abu Lahab ialah orang kaya di Mekah kan dan begitu juga lah isterinya juga orang kaya tetapi semua benda yang ada pada mereka semua apa yang usahakan oleh mereka semuanya tidak dapat memelihara daripada azab Allah Subhanahu wa taala jadi itulah yang berlaku Allah Taala pun membuat kesimpulan lah di dalam uh, apa ni dalam muka surat yang akan kita yang kita baca sekarang ni iaitu apa Allah Taala kata wa ma ahlakna min qaryatin illa laha munzirun bahawa Allah Taala tidak membinasakan mana-mana kaum, mana-mana kampung, mana-mana bandar dan sebagainya uh, melainkan illa laha munzirun melainkan ada padanya itu munzir iaitu munzir iaitu orang-orang yang memberi peringatan bahawa perkara ini pasti akan berlaku jika sekiranya mereka ini uh, menolak nabi-nabi dan juga menolak rasul-rasul. Jadi kita tengok banyak daripada bandar-bandar kan, yang telah dijumpai Uh, di atas dunia pada hari ini uh, sebagai jan, sebagai sebagai contohnya ialah satu bandar di Tur uh, di uh, Itali eh uh, iaitu yang di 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 ditambus di habis oleh gunung berapi. Jadi sama ada ia berlaku dalam bentuk gunung berapi ke, gempa bumi ke, banjir besar ke dan sebagainya, semua itu adalah bentuk-bentuk yang mana Allah Taala datangkan uh, sebagai alat untuk membinasakan sesuatu kaum. Ni ni cerita ni ialah sebelum daripada umat Nabi Muhammad SAW jadi mereka ini dibinasakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala dan Allah Taala sebutkan kat sini bahawa mesti akan ada di kampung tersebut, di bandar tersebut. Tapi dalam ayat ini digunakan perkataan kampung yang koriah. Eh. Korea, Korea ni dan zaman moden ni ialah kampung lah. Tapi maksud di sini ialah mana-mana negeri. Mana-mana negeri mesti akan Allah Taala utuskan seorang rasul sebelum daripada dibinasakan itu. Sebagaimana Allah Taala sebut di dalam ayat yang lain kan wa ma kunna mu'azzibin hatta nab'atha rasula. Kami ni tidak akan mengazabkan satu kaum itu, menghantar bala, menghantar apa kepada satu kaum itu melainkan Allah Subhanahu Wa Ta'ala akan hantar dulu kan seorang rasul kepada kaum tersebut untuk memberi peringatan. Jadi samalah seperti yang kita baca pada ayat ini Allah Taala ulangkan satu sunnatullah di atas dunia ini iaitu wa ma ahlakna min qaryatin illa laha munzirun melainkan ada padanya munzir. Jadi kita juga telah sebutkan sebelum daripada ini Uh, munzir, artinya orang memberi peringatan Iaitu sama ada Rasul ataupun Nabi Dan satu lagi ialah Munzar Iaitu kaum tersebut, kaum yang diberi peringatan Zikra wa makunna zalimin Allah Ta'ala kata, itu semua adalah Menjadi peringatan, Allah Ta'ala hantar Jadi sebab itulah Allah Subhanahu Wa Ta'ala uh, Berulang kali yang di dalam uh, Surah ini, disebutkan dua sifat uh, Allah Subhanahu Wa Ta'ala yang besar Iaitu Al-Aziz dan juga Al-Rahim Al-Aziz itu makna Allah Ta'ala mampu Untuk membinasakan mereka ar rahim tapi Allah Taala tu sayang kepada mereka dia dengan mengutuskan rasul-rasul. Jadi disebutkan sini sebab itulah Allah Allah kata wama kunna zalimin. Allah Taala ni tidak zalim. Eh kalau Allah Taala uh, zalim nescaya dia akan hapuskan, dia akan uh, binasakan tanpa diutuskan apa-apa. Tapi ini telah diutuskan rasul-rasul. Tapi mereka tetap juga engkar sebagaimana apa yang telah berlaku di dalam uh, sejarah yang panjanglah uh, sejarah nabi-nabi telah kita baca juga dalam surah ini. Kemudian Allah Taala sebutkan wama tanazzalat bihi syayatin wama tanazzalat bihi asyayatin ikut terjemahannya dia kata Dan quran ini pula tidak sekali-kali dibawa turun oleh syaitan syaitan ha iaitu bahawa syaitan ini uh, sebab sebab apa ayat ini diturunkan ayat ini disebutkan sebab Tuduhan di antara tuduhan yang dikatakan oleh orang yang anti Islam ni orang yang tak suka Islam sejak daripada zaman, zaman Nabi Muhammad SAW lagi mereka mengatakan bahawa sebenarnya Muhammad ini uh, diberi wahyu oleh syaitan sebenarnya diilhamkan oleh syaitan ini samalah seperti yang berlaku kepada tukang sihir kan pawang dan sebagainya uh, yang mana mereka ini ilham mereka ni datang daripada uh, benda ghaib juga tetapi mereka itu ialah syaitan bukannya malaikat. Jadi mereka menuduh Nabi kita, Nabi Muhammad SAW ini adalah juga mendapat ilham daripada syaitan ini. Sebab itulah dia kata uh, apa ni, apa ni dia sihir dan sebagainya. Jadi Allah Subhanahu Wa menafikan kat sinilah bahawa wama ta wama tanazzalat bihi syayatin. Bukannya Quran ini ataupun apa yang disebut oleh Muhammad ini, apa yang disebut oleh uh, kita semua oleh pendakwah pada hari ini itu bukan sebenarnya bukannya pandai-pandai kita sendiri kan tetapi datang daripada Allah Subhanahu Wa Kemudian Allah Taala kata wa ma yam bari lahum wa yastatiun iaitu tidak layak bagi syaitan itu. syaitan itu tidak layak dan tidak mampu pun untuk membawa Quran. Kalaulah syaitan ini mampu membawa Quran ini, membawa sama seperti Quran, ini, saya dia akan berlaku lagi lah sekarang kan pada hari ini kerana syaitan tu masih wujud eh. Syaitan tu boleh berhubung setengah tu dengan setengah-setengah orang kan. Yang setengah-setengah orang yang memang nak berhubung dengan syaitan, maka syaitan akan berhubung dengan dia. Jadi kenapa mereka ni tak bawa sama seperti Al-Quran kalau mereka ni hebat sangat kan. Jadi Allah Taala kata wa ma yang bari lahum. Memang syaitan ni tak mampu, tak layak dan juga wa ma yastati'un dan tidak mampu. Kemudian innahum anis sam'i la Allah Taala sebutkan dengan jelas kat sini iaitu apa bahawa syaitan ini anil sam'i daripada mendengar la Itu terpisah. Maksudnya dihalang. Dihalang daripada mendengar. Mendengar apa? Jadi sebelum daripada Nabi Muhammad SAW, syaitan ni kan syaitan iblis syaitan jin dan semua tu dia boleh naik ke atas sebagaimana yang disebutkan oleh dalam surah al-jin kemudian tiba-tiba sekali tu tiba-tiba mereka nak naik ke atas tu tiba-tiba mereka ini mendapati ada harasan syadidan wa syuhuban jadi apa ni ada tiba-tiba penjaga ada tiba-tibanya bintang-bintang yang melontar mereka kan syuhub syuhub ni adalah maknanya macam tahi bintang lah kita kata meteor kan jadi dia datang jadi syaitan kata apa hal ni apa hal ni? Tengok-tengok rupanya Nabi Muhammad SAW telah diutuskan. Jadi sejak daripada saat itulah syaitan tidak uh, jin semua tidak boleh lagi untuk mengintai-ngintai mencari rahsia langit dan sebagainya. Jadi sebab Subhanahu Allah Taala kata kat sini innahum anis sam'i lamazulun. Mereka itu tidak lagi uh, boleh mendengar tu. Dihalang daripada mendengar. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala yang antara yang terakhirnya dalam ayat 213 Allah Taala beritahu kepada Nabi Muhammad SAW. alaihi wasallam iaitu apa? fala tad'u ma allahi ilahan akhar. Ini satu peringatan lagi lah Dulu kita dah baca kan benda ni, apa yang dibuat oleh orang-orang kafir, orang musyrik dan sebagainya. Setengah daripada mereka tu bukan yang musyrik 100%. M maknanya bukan 100% ni katanya bukan mereka tu menolak Allah Subhanahu Ta'ala. Seperti mana orang Quraisy. Orang Quraisy ni tahu bahawa Allah Taala tu ada, Allah Taala tu wujud, Allah Taala tu nama dia Allah. Jadi mereka menamakan anak-anak mereka dengan nama Abdullah sebagaimana ayah Nabi kita sallallahu alaihi wasallam tu. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala mengingatkanlah dalam hujung ayat ni bahawa uh, takuti, kan kita ni sebagai orang muslim kadang-kadang mungkin juga kita ni kan berdoa kepada Allah tapi dalam masa yang sama juga ialah berdoa ataupun berpadat kepada selain daripada Allah Subhanahu Wa Taala bersama-sama kan. Sebagaimana ada di kalangan kita kan orang muslim tetapi pergi ke kubu-kubu pergi buat uh, minta sesuatu daripada gini dan gini kan. Sedangkan benda tu tidak boleh uh, sebab tu adalah benda tu termasuk dalam perkara-perkara yang boleh membawa kepada syirik. Sebab itulah Allah Taala kata ma'a kat sini kan. Fala tad'u ma'allah. Janganlah kamu meminta menyembah uh, ma'allah bersama-sama dengan Allah itu ilahan akhar tuhan-tuhan yang lain. Fatakuna minal mu'azzabin. Sebab apa kalau kamu buat macam tu, kamu juga akan termasuk dalam orang-orang yang diazab. Jadi makna itu juga adalah satu kesalahan. Bukan hanya orang musyrik saja yang salah. Kan? Tapi kemungkinan juga ada orang Islam yang akan buat benda itu. Maka dia akan terkena juga termasuk dalam orang-orang yang akan diazab itu Dalam ayat 214 Allah Taala kata wan wa anzir wanzir ashiratakal aqrabin. Jadi sampailah kepada ayat yang mungkin kita rasa biasa dengar ayat ni kan. Eh? Ha, jadi ayat ni apa? Nombor satu Allah Taala perintahkan supaya jangan kita ni beribadah kepada selain daripada Allah Subhanahu Wa Taala ataupun bersama dengan Allah Subhanahu Wa Taala dan yang kedua tugas kita kan. Itu tugas yang pertama. Tugas yang kedua dalam ayat 214 ni ialah beri peringatan kepada keluarga kamu yang terdekat walaupun ayat ni ada kaitannya dengan apa yang berlaku kepada zaman Nabi SAW iaitu Nabi SAW telah diminta melalui ayat ini. bila turunnya ayat ini, Nabi SAW telah uh, pergi naik ke atas bukit sofa lalu uh, memanggil kaum ni, bani ini semua kemudian diceritakan bahawa dia ni adalah uh, seorang rasul eh. uh, jadi uh, walaupun uh, ini adalah cerita yang dikeluarkan oleh apa ni uh, Uh, Al-Bukhari eh? Uh, Al-Bukhari dan juga Muslim Satu cerita yang sangat sahih lah, eh? Uh, tetapi ayat ini bukanlah Maknanya ialah berhenti setakat itu saja Maknanya bukan hanya terpakai kepada Nabi SAW saja Tapi ianya terpakai kepada kita semua Jadi kalau kita tak tahu kisah ni pun Bila kita baca ayat ni Kita akan jumpa yang ni Wanzir Ashir Otaqal Maknanya Tidaklah kamu memberi peringatan kepada kelamu yang terdekat itu adalah tugas dan tanggungjawab kita semua kan. Al-Ashirah dalam bahasa Arab ni adalah uh, seorang, iaitu uh, uh, ahli rojul iaitu keluarga seseorang itu yang mana daripada itulah dia apa ni kita panggil keluarga lah eh, keluarga besar eh, kita panggil yang bukan keluarga kecil kan asyirah ni al-akrabi ni kalau ikutnya yang terdekat maksudnya jadi, yang terdekat tu maksudnya ialah uh, mungkin bukan jauh uh, lima pupu enam pupu sepuluh pupu kan tetapi maksud kat sini yang disebutkan oleh ulama tafsir dia kata ialah kal aba wal abna wal ikhwah wal akhawat uh, wal a'mam wal amat semua tu empat saudara mak saudara itu kira yang terdekat jadi itulah yang nabi buat kan sebab kalau ikut keluarga yang besar... Semua orang Quraish tu keluarga Nabi kan? Ha, tapi... Uh, kita kena buat benda tu semua... Ialah apa? Bukan maknanya kita terpaksa menunggu... Mereka ni semua masuk Islam ke? semua Mereka ni beriman ke? Mereka semua ni adalah menjadi baik ke? Tidak kan? Kalau nak tunggu mereka ni jadi baik... Kemudian barulah kita nak ajak orang lain... Maka... Nampaknya sampai bila-bila lah Nabi SAW... Tidak akan berdakwah kepada orang lain. Kenapa? Kerana Abu Lahab tu masih lagi tidak beriman kan? Sampailah kepada akhir hayat dia. Ha, jadi... Tidaklah ertinya begitu tapi maknanya kita kena ada dimulakan. sekurang-kurangnya kalau kita buat macam tu dia akan tidak akan menjadi hujah kepada kita oleh orang lain kata keluarga dia pun terbiar keluarga dia pun tidak didakwahi dan sebagainya kan kemudian Allah SWT sebut dalam ayat 215 wakfid jana haka limanit taba'aka minal mu'minin dan hendaklah kamu wahai Muhammad juga dan juga kepada kita semua iaitu hendaklah ikhfid jana haka ikhfid jana ini dalam bahasa Arab artinya ialah rendahkanlah sayapmu. Jadi, ini adalah ungkapan uh, dikatakan sebagai uh, kinayah eh? kinayah kepada At-Tawadak. Eh? Iaitu, hendaklah kamu bertawadak kepada pengikut-pengikut kamu daripada orang beriman. Uh, kalau ikutnya, memanglah pengikut kamu ni memang orang beriman kan? Kepada Nabi Muhammad SAW. Tetapi, dia sebut, dia ulangkan untuk, uh, dia kata, tertakkitkan lagi. Takkit bahawa mereka ni adalah orang beriman. Mereka ni pengikut kamu. Jadi, oleh kerana itu maka hendaklah kamu eh uh, apa ni uh, bertawaduk dengan mereka. tawadak ni sebagaimana saya sebut tadi iaitu merendahkan sayap kan. iaitu diambil daripada uh, seperti ayam ke, seperti burung ke, seperti apa-apa yang ada sayap tu. Jadi kalau, kalau dia nak jaga anak-anak dia, dia nak pelihara anak-anak dia, maka dia sayang pada anak-anak dia, dia akan turunkan sayap dia tu kan untuk menjaga anak-anak dia. Jadi begitulah kita orang mukmin hendaklah eh uh, iaitu bersama-sama uh, kita ni eh uh, apabila kita bersama-sama dengan orang mukmin sama-sama kita kan sama-sama orang-orang yang bersama mengenallah kita ada rasa kasih sayang tu tak boleh kita benci i hate you ke apa benda kan eh ha, tapi kena ada perasaan tu iaitu perasaan kita sayang pada mereka kita kena merendah diri pada mereka kita kena tawaduk dengan uh, mereka ha, jadi kalau disebut dalam tu ialah al-layyin war-rifq di dalam bentuk hissiyah dan juga dalam bentuk mujassamah iaitu dalam bentuk Uh, secara lahir pun secara dalam hati pun hendaklah kita rasa ada perasaan tu perasaan sayang kepada orang-orang yang bersama terutamanya orang bersama dalam uh, orang yang minat orang suka kepada Islam orang minat pada Islam kan uh, orang yang uh, jadi orang yang macam tu sepatutnya kita kena sayang kepada mereka kemudian fa'ina asauka fakul inni bari ummim ta'amalun Allah SWT kata fa'in asauka dan jika mereka itu engkar kepadaMu, jika mereka ini maksiat, maksiat itu maksudnya asau itu ertinya ialah tidak mengendahkan, ertinya tidak mengikut, ertinya tidak mau patuh, tidak mau dengar apa yang kamu cakapkan. Siapakah mereka ini kalau ikut kat sini ialah asau kata itu ialah uh, maksud itu ialah uh, apa ni ashirah tadi tu, ashirah tadi tu yang Nabi saw disuruh untuk memberi peringatan kepada mereka. Jadi sebab uh, dalam perkataan Arab kat sini, uh, Asawqa ni mereka. Mereka tu siapa? Uh, jadi itulah mengikut Al-Alusi eh, dalam dalam tafsir dia. Dia kata Asawqa di sini ialah Asyirah tadi. Jadi Allah Ta'ala beritahu supaya kita ni memberi peringatan kepada keluarga tu. Tapi kalau kalau mereka ni tetap juga tidak mahu mendengar, tidak mahu mengikut, fa'in asawqa fa'kul. Maka katakan, inni bari'un mimma ta'amalun. Maka macam isytiharkan, diklaikan, aku tak, aku tak bertanggungjawab. Ha, uh, itu barinya. Eh aku aku berlepas diri ha, dalam bahasa dia artinya aku apa-apa yang kamu buat aku dah tak tak nak bertanggungjawab lah ha, itu terpulang kamu lah dengan Allah SWT nanti janganlah nak minta apa ni syafaat lagi dengan aku dan sebagainya kan sebab apa aku dah cakap sekarang kepada kamu semua kamu tak nak ikut so terpulanglah kepada pada kamu sekarang nak buat macam mana aku tak boleh paksa kamu kan fakul ini inni bari'un mimma ta'malun aku bari daripada apa yang kamu lakukan wa tawakkal 'alal 'azizir rahim dan bertawakkanlah kamu Wahai Muhammad, wahai orang beriman Wahai orang yang berdakwah Bahawa hendaklah kamu bertawakkan Selepas daripada semua Selepas kita dah buat Maka an iaitu Rizadnya ialah Kita serah kepada Allah Subhanahuwataala. So kita tak payah susah-susah kan Janganlah serabut sakit fikir Kenapa dia tak beriman kan Kita kena fikir jalan Macam mana cara yang terbaik Cara yang mampu kita boleh buat kan Jadi kalau kita dah buatlah semampu kita Maka selepas daripada itu Wa tawakkal alal azizi Ar-Rahim. Al Allah Taala sebut lagi dua sifat dia iaitu Al-Aziz dan juga Ar-Rahim. Al kan Allah Taala Maha Aziz iaitu kepada Allah Subhanahu Al Wa Taala. Allazi yaraka hina taqum iaitu yang Allah Taala ni melihat ketika kamu ni bangun. Dia kata, matakun hina taqum." Ketika kamu bangun. Bangun apa tu? Ketika kita uh, sembahyang eh. Kemudian wa taqallubuka fis sajidin dan juga uh, iaitu gerak-geri. Taqallub ni ialah sekali macam ni sekali macam ni macam ketika kamu sujud erti kat sini ialah dia nak menunjukkan dia kata ada ada beberapa pendapat ulama lah ada yang kata nak menunjukkan bahawa uh, nabi ni menyusun para sahabat ketika uh, nak sembahyang kan ha uh, fis sajidin fis sajidin ni bukan maksudnya semasa sujud tapi maksudnya orang, orang sembahyang eh uh, bagi bagi orang sembahyang jadi gerak-gerak kamu semasa sembahyang tu tu ha uh, tapi digunakan bukan sujud, sujud sebab apa yang paling penting dia kata di dalam sembahyang ni adalah as-sujud eh. Jadi maka diungkapkan bahawa semua sembahyang tu adalah dia panggil sebagai as-sajidin orang yang sujud apabila orang tu sembahyang. Jadi Nabi SAW dia maknanya, tapi ada juga pendapat lain mengatakan dan di kalangan ahli tafsir mengatakan wa taqallubukani ialah kamu duduk, kamu rokok, kamu berdiri dan sebagainya itu itu makna pergerakan kamu semasa semasa kamu sembahyang. Kemudian innahu huwas samiul alim sesungguhnya Allah Taala lihat Allah Taala tahu kan apa yang kita buat tu kan. Jadi kita dah berdakwah, kita dah cerita Islam pada orang... Kemudian orang tak terima... Kemudian Allah Ta'ala melihat... Apa yang kita buat ni kan... Itu kita sujud dan sebagainya... Hal unabbiukum ala man... Ala man tanazzalus syayatin... Hal unabbiukum ala man tanazzalus syayatin... Dalam ayat 221... Allah Ta'ala bertanya... Tidakkah kamu... Mau tahu... Aku nak beritahu pada kamu... Siapa syaitan-syaitan itu selalu turun ni... Eh? Ha, jadi... Allah Ta'ala kata tanazzalu ala kulli affakin atim. Jadi yang yang tadi yang dikatakan tuduhan bahawa nak, uh, apa ni syaitan ni turun kepada Muhammad, syaitan ni cerita kepada Muhammad dan sebagainya tu sebenarnya syaitan tu bukan turun kepada Muhammad. Sebenarnya tu ada juga syaitan turun. Ada juga syaitan ni pergi jumpa, ada juga syaitan ni pergi jumpa orang ini. tapi bukan Muhammad. Siapakah orang yang syaitan selalu pergi jumpa tu? Allah Taala kata ila affakin atim. Afakin atim ni ialah orang-orang yang dusta Ha, daripada perkataan ifkun sebagaimana yang kita bincang sebelumnya, ifkun ni ialah climate kepada dusta, maknanya orang-orang yang banyak bercakap bohong, yang malu mengata tak betul orang ni, orang ni uh, dia ni banyak tak betul lah, banyak bohong dia tu, dan juga asim, orang banyak berdosa, jadi apabila Allah SWT sebutkan macam ni, maka adakah Muhammad tu termasuk dalam afat asim Muhammad tak pernah bercakap dusta, ini memang diakui oleh orang kafir Quraish sendiri kan bahawa kamu ni tak pernah berdosa kan uh, ma, ma, apa ni majarrabna alika kaziban Sebagaimana Nabi bila naik atas Bukit Sofa tu, bila dia tanya, dia akan jawab macam tu. Itu perkataan yang dijawab oleh orang Quraisy itu, majarab dan alika kaziban iaitu kami tak pernah pun berpengalaman dengan kamu ni ni, kamu ni pernah berdusta. Kemudian lagi Asim, adakah Muhammad ni Asim iaitu orang berdosa tidak kan? Muhammad ni adalah seorang yang amin diberi gelaran oleh orang Quraisy tu. Jadi makna kat sini kan, adakah Muhammad ni ni ada mempunyai dua-dua sifat ni? Tidak ada. Langsung tak ada. Jadi tiba-tiba boleh dituduh bahawa syaitan itu turun kepada tak syaitan tak akan turun kepada Muhammad sallallahu alaihi wasallam syaitan hanya turun kepada orang yang afakin astim. jadi orang Quraisy dia tahu jadi kita pun yang hidup pada hari ini kita tahu kan kita boleh tengok kan siapa yang berdosa siapa yang tak berdosa kan siapa orang yang jahat siapa orang yang tak jahat jadi kalau lah pendakwa-pendakwa Islam tu itu yang dikatakan jahat tapi kenapa tak orang-orang lain yang buat dosa dan juga yang mengaruk, merapu, buat fitnah itu tidak dianggap sebagai jahat Sepatutnya itulah sebenarnya yang syaitan datang kepada mereka tu. Datang memberi wahyu lah eh. Dia kata kan, bukan memberi wahyu dan nak erti wahyu tapi wahyu dari segi bahasa. Yulquna sam'a wa aksaruhum kadhibun. Mereka itu mencampakkan dia kata men mendengar sungguh-sungguh apa yang disampaikan. Yulquna sam'a tu maknanya mencampakkan pendengaran. Jadi orang yang macam tu, yang Allah Ta'ala kata Afakin asing tadi, mereka ni dengar Apa yang syaitan cakap pada mereka Bukan dalam dengar-dengar betul, tapi maknanya mereka ni Ialah mendengar cakap apa yang syaitan minta pada mereka, itu mereka mereka akan patuhi, laksanakan. Dan banyak daripada mereka itu, Allah Ta'ala kata, Wa aksaruhum kazibun. Kemudian, Allah SWT pada ayat-ayat yang terakhir ini, 224 yang akan kita baca ini, barulah datanglah perkataan yang menjadi nama kepada surah ini. Iaitu apa? Wasyu'arak. Jadi Allah Ta'ala sebutkan kat sini yang terakhirnya ialah wasyu'arak. Kenapa disebut wasyu'arak? Kerana syu'arak itu adalah sebagaimana macam uh, uh, kita nak kata pemberita ataupun uh, pada hari ni iaitu orang-orang yang uh, di mana didengari sebab zaman tu tak ada artis zaman tu tak ada selebriti kan ha, jadi selebriti pada zaman tu ialah asy-syu'ara ni ha, ah jadi apa kerja asy-syu'ara ni ialah dia menceritakan dan apa yang dia cakap tu banyak orang dengar orang minat nak dengar dengan dia kan orang tak minat dengar kita kan ha, orang tak orang tak minat adalah minat juga kan tapi maknanya orang lebih minat tengokkan dia dapat uh, berapa juta like ke berapa, kan macam kita, uish, juta like dia dapatkan berjuta-juta, yang paling top artis, kenapa artis ni berapa? jadi artis ni samalah dengan asyukara as di zaman Nabi SAW iaitu diminati, sebab apa kata-kata dia indah dan sebagainya, jadi Allah SWT kata kat sini wasyukara'u yattabi'uhumul gawun dia ni, penyair-penyair ni dituruti oleh golongan yang sesat maknanya Tengokkan Allah Ta'ala kata Asyuara Iaitu orang diminati ni Biasanya diikuti oleh orang sesat Orang yang tak tahu apa kan Orang yang maknanya tak, berkeruan, tak berkeruan Orang kata kan Tak berketentu, berketentuan Dalam dalam terjemahan Oleh Syekh Abdullah Basmeh ni Dia kata Itulah yang mengikut pada syuara ni Jadi memanglah Kita tengokkan maknanya kan Kalau orang-orang yang benar Orang-orang yang faham Dia tak akan ikut syuara ni Kan sebab apa syuarat ni adalah kebanyakan daripada mereka adalah merapu tak betul kan eh ha, tapi mereka itu diikuti disukai ha, jadi orang menyukai itu Allah Taala sebutkan pula itu mereka adalah al-ghawun ha, jadi sebab itulah kita ni jangan terpengaruh uh, dalam dunia kita kan dengan ramai peminat dan sebagainya sebab apa ramai peminat kepada seseorang tak semestinya uh, orang tu Ini saya cerita ni benar, benar tak betul eh uh, ada uh, ramai insya-Allah alhamdulillah pada hari ini kan orang minat kepada uh, pengajian agama dan sebagainya tetapi bila kita tengok, tidak boleh menandingi lagi. Uh, apa ni? Peminat-peminat kepada orang-orang uh, yang tak betul ni. Ash-Shu'ara' ni lah. Kan, Golongan ash kita kata kan. Ha, jadi, Allah SWT sebut lagi kan, Alam tara' annahum fi kulli wadin yahimun. Adakah kamu tidak melihat bahawa mereka ini merayau-rayau dengan tidak ketentuan dalam tiap-tiap lembah? Jadi, apakah dimaksudkan dengan merayau-rayau di dalam setiap oasis, eh, dalam setiap setiap tempat dalam setiap lembah ni kan Merayau rayu tak tentu hala jadi banyaklah ulama-ulama tafsir menyebutkan kat sini adakah ini bermaksud mereka merayau di lembah-lembah betul-betul ha, itu adalah fizikalnya macam tu kan tetapi ini diterjemahkan oleh uh, Syekh Basmeh sebagai contohnya dia kata ialah mereka ini duduk di alam khayal dan angan-angan kosong kan alam-alam yang tak betul kan mereka duduk memanglah kalau kita tengok pada hari ini kan tak kebanyakan daripada cerita tu cerita merapu-rapu kan tak? Kan? cerita dalam novel ke kalau tulisan ataupun cerita dalam movie ke ataupun cerita dalam drama ke tak habis-habis kan cerita benda yang khayal semua kan khayal benda yang tak tak betul dan sebagainya kan dan tidak ada mesej pun nak sampai kat situ ataupun mesej tu mesej kejahatan mesej syaitan kan jadi sedikit sajalah di antara media-media ni yang meluahkan memberikan mesej-mesej yang baik kan memang ada yang baik bukan tak ada kan tetapi banyak tu adalah dibuat oleh asy-syu'ara golongan-golongan asy-syu'ara ni yang merayau-rayau tak tentu hala sebagaimana kata al-Quran kat sini wa annahum yaquluna ma la yafalun dan mereka ni mengatakan satu benda yang mereka tak buat ha, sebab itulah kita kita katakan tak bahawa uh, uh, nama dia kan nama orang tu ya pelakon nama dia kan apa makna pelakon pelakon ni makna dia berlakon dia tak buat tapi sebenarnya dia dia berkata saja kan dia kata masya-Allah kan sebab dia hafaz skrip dan sebagainya kan jadi sebab itulah maknanya golongan-golongan uh, apa ni yang terlibat dalam uh, perkara ni hendaklah uh, apa ni kena faham kena jaga jaga kan supaya tidak termasuk dalam uh, kumpulan ini yang dikatakan oleh Allah Subhanahuwataala ini iaitu apa berkata tapi mereka ni tak buat kan nampak macam kata oh kita nampak baik kan sebab apa dia berlakon jadi orang baik selalu kan tapi sebenarnya di belakang masya-Allah kan tak? kita pun terkejut kan ha gitu kan ha, jadi jarang yang terbalik ha dia biasanya ialah sama ada dalam uh, movie ni baik. Ada juga orang yang dalam movie dia jahat. Ha, pelakon dia jahat kan. Kalau menjadi asyuk arak tu dia jahat tapi bila dia ni dia baik. Ha, ada juga macam tu kan. Tapi kebiasaannya kalau lah dah jadi pelakon ni maka adalah benda-benda kena buat macam ni macam ni kan. Ha, jadi yakuluna mala yafalun. Berkata apa yang mereka tidak buat kata Allah Subhanahu Wa Taala. Kemudian adalah pengecualian selepas daripada itu iaitu pada ayat 200 27 dan terakhir. Ah ha, dalam muka surat ini dan juga dalam surah ini iaitu Allah Taala berkata ada juga pengecualian iaitu illal lazina amanu melainkan orang yang beriman. Jadi sebenarnya di kalangan sahabat ni kan adalah juga uh, di kalangan mereka ni ialah orang-orang yang dianggap sebagai penyair ni. Ha, sebagai orang, -orang artis lah kita selebriti iaitu seperti apa? Isam bin Sabit, seperti Abdullah bin Rawaha, seperti Ka'ab bin Malik. Bila ayat tadi ni turun, ayat syu'ara ni turun yang cerita pasal asy ni sebelum daripada illa ni, sebelum daripada pengecualian dalam ayat 227 ni lalu mereka pun datanglah kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam mereka menangis kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam mereka mengatakan tengok ayat ni dah kena dah pada kita kan kami yang gini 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 jadi nabi pun membacakan ayat yang terakhir ni kan iaitu illal ladzina amanu melainkan orang-orang yang beriman wa amilus solihat, dan beramal soleh wa zakarullaha wa zakarullaha dan mereka ini wa zakarullaha kasiran dan mereka ini mengingati Allah dengan sebanyak-banyaknya Wan tentصرu min ba'di mazlumu dan mereka ini orang-orang yang apa ni membela diri dia katakan kalau ikut terjemahkan membela diri sebelah setelah mereka itu dianiaya kan kemudian min ba'di mazlumu wasaya'alamul lazina zalamu ayyamu qalabin yang qalibun itu ayat terakhir kan jadi selepas daripada baca ayat ni iaitu ayat ni kata selepas itu mereka membela diri ertinya apa ni bertaubat kepada Allah Subhanahu taala. Mungkin sebelum daripada ini mereka ni hebat juga mereka selebriti juga sebelum masuk Islam. Lepas tu Islam lepas tu mereka jadi baik, mereka berubah dan sebagainya, maka itu adalah tidak termasuk dalam golongan asy-syu'ara sebagaimana yang diblamekan oleh Allah, yang dikatakan oleh Allah yang mengarut tadi ni. Maka Allah Taala kata yang terakhirnya wasaya'lamul ladzina zalamu ayyamun qalabin yang qalibun. Orang-orang yang zalim itu nanti akan tahulah ke mana tempat nak pergi dia tempat akan dibalasi tempat mereka akan kembali nanti kan jadi setakat itu sajalah insyaallah surah asy-syu'ara kita berakhir di sini dan insyaallah selepas daripada ni kita akan membaca surah yang baru iaitu surah an-namlu insyaallah eh jumpa lagi esok aku lu kau wa lakum subhanakallahumma wa bihamdika ilaha illa anta wa bismillahirrahmanirrahim wal asri innal insana lafi الى الذين امنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر